compound after kita dah land, dah touchdown tu, kita cari satu compound untuk set perimeter. And then kita akan gerak ke CP1. Dan CP1 kita akan kita akan bergerak ke CP2. Sebab CP2 tu dia macam tinggi sikit eh, tinggian dia. Baik tuan. Okey, sebelah CP2. Okey, kemudian kita akan gerak. Kita akan jumpa pekan. Pekan kita tahu pekan. Mungkin banyak kompon di tarik-tarikan depan. Apa? Bastam ke? Tidak. Dia sepanjang jalan ni, main road kan. Rumah-rumah tu. Kira selatan kita, Rasman lah. Kena hati-hati lah kat kawasan macam tu. So kita akan gerak ke CP3. Kemudian ke CP4. CP4 tu kita clearkan kompon dulu. Sebab kita mungkin ada, ada perumahan kat situ. CP4 eh. Okay, kemudian kita akan CP5. CP5. CP5 rasanya dari CP5 dengan CP6 ni. CP6 mungkin kita boleh skip. Mungkin kita akan bergerak ke esok. Baik tuan. Point terus. Sebab mungkin dia boleh nampak kawasan tu. So kita akan scan dulu, tengok keadaan. Kalau tak nampak, kita akan bergerak ke CP6. And then kita baru bergerak ke esok. Okay. Pasal itu je lah. Saya buat terima intel eh tuan eh. Saya baru terima intel. Saya diberitahu keadaan cuaca di Rasman, keadaan ribut pasirnya bertambah buruk eh. Jadi kemungkinan kita punya view distance kurang eh. Okey. Terima kasih. Sama. Apa kabar? Okey, memandangkan kita punya view kurang. So lebih better kita pakai silencer. Kita akan buat surprise belakang. Terus Kiri. Okey, gerak khas. Asus. Asus, second assist kami. Hari-hari jatuh perigi. Bang, jangan nyanyi bang, rekod ni. Anak rusa jatuh perigi. Jumpa dengan bapak. Nya ayam. Dah ada anak. Asus kat mana? Asus kat mana? Siapa dah kahwin? Kau percaya Asus dia dah kahwin? Tapi depan sikit, depan sikit. Yang esok ni memang belakang-belakang ni jauh sikit, biar dia jalan jauh sikit. Oh, ada bunker dekat belah. Macam
Janganlah duduk tepi jalan macam open tu. Kita tunjukkan mencoba kedua. Arah. Direct north versus. Apa deh? Ada enemy? Bunker. Kurang apa? Nampak. Bunker nampak tapi tak ada apa-apa pergerakan tuan. No pushing. Okay, keep pushing. Jangan open lah, jangan open. Kalau dah asyik spawn-spawn tu faham-faham sendiri je lah eh. Kalau tiba-tiba asyik apa? Ada spike-spike tu, lag tu, apa frame rate. Crossing. Smoke on the water. Bunker, kita ke pergi. Arah mana ke? Weh. Aku pinong. Naya tu sakit tu bagus. Asus kat mana? Asus kat mana? Repeat. Contact bearing 1218 jarak 300. Abang. Abang-abang semua spread out bang eh. Abang semua duduk sekelompok. Macam anak ayam hilang mak. Counter depan. Cover. Stay low. Abang Syah. Arah mana tadi? Tak nampak pun. Contact di mana? Bawah ni je. Oh, yo. Ramai contact. Arah 250 eh. Range. Range 894. Awak kan tapi depan tu dalam 150 meter ada contact. Weh, ramainya. Semua berbalik makan malam ke apa ni? Depan kita ni ada enemy. Dekat dengan bunker yang besar tu. Siapa pada silencer, gunakan silencer. Kalau boleh tengok dulu scan. Bunker besar? Eh, spread out. Get low.
Jangan rapat sangat, semua jangan rapat sangat jauh-jauh. Ada dua bawah. Arah north northeast dekat ni clear tuan. Sekian laporan daripada saya. Bangka clear, ada dua konten dekat sepanjang jalan belakang. Awak tengok dulu, tengok dekat-dekat dia ada enemy tak? Di depan tu ada lagi dua. Total empat. Okey, nampak. Kalau boleh kita abaikan. Nak abaikan ke engage? Kata silent. Sebab dia merayau-rayau kan. Okey, okey, semua semua cari-cari ni depan cover. Cari cover dulu bang. Cari cover, cari cover. Tengok arah west tu macam balik. Dia ya, nampak tuan. Ada satu dua. Standby. Belakang tu ada dua, depan tu ada dua eh. Boleh siapa-siapa confirm kan? Oh, dia dah nampak. Engage, engage. Okay, semua up eh? Ada siapa down tak? Azrin up. Syam up. Cakap, cakap. Izzat up. Haa, macam tu. Amy masih tak aware. Kami tu aware dengan enemy yang ada dua orang lagi tu. Roger, kami coming team run off. Enemy yang arah west ni semua nampak lagi tak? Dia sekarang bergerak arah south. Ada dua orang. Arah north betul balik, arah north betul balik. Okey, tak apa, tak apa, kita pergi. Kita gerak ke CP2. Copy tu. Eh, hey, hey. Arah southwest eh, ada enemy eh. Yang menghala ke masjid tu. Semua nampak dia atas bukit tu. Nampak, nampak. Itu dah rapat dekat dah dengan kita. Tapi dia tak perasan lagi kita tu. Jangan cakap arah north je bang. Semua team stay low, ada rebel. Rebel lah. Ha? Rebel. Rebel arah north. 349 range 477 488 474.
350 eh, grid. Eh, grid pula. Harang-harang. Dah getik tuan, saya masih tak nampak lagi tuan. Ada dua, ada dua. 388 lah. 388 hingga 350. 388 atau 350. Angle aku sama Nick memang tak nampak. Tak apa, stay low. Dia tak pasang mana. Arah sort. Arah nak dia bergerak. Arah sort. Ada dua. Tak apa bang, dia tak kejar kita, kita buat dirt je bang. Yang bawah bukit tu kat jalan tu. Ada jalan. Ha, rujuk map. Baru aku nampak. Nampak tuan. Saya baru nampak yang northnya arah 358 ada dua orang pihak FIA. Terima kasih. Okey. Saya rasa dia petrol itu sekarang tak sedar. Mungkin dia akan bergerak pusing balik ke arah north. So kita tunggu je lah dulu. Memandangkan jaraknya jauh, so kita biar dulu. Baik, tak. Mana kita turun sikit bukit tu. Kita turun bukit ke west. Okey, kita gerak sekarang. Kita akan gerak ke CP3. Baik tuan. Aku dah bosan. Confirm. Kami kita ke west sikit, turun sikit. Jangan open sangat, kita ke lereng-lereng cari bukit-bukit. Tenang, cari cover. Spread out bang, spread out, yeah. Dia dah bosan, dia tak dapat nak makan lagi. 277 sampai 239 west sampai south clear tuan. Oh, cuma di lereng bukit tu atas bukit 248 ada dua elemen tengah patrol. Dan arah 286 berdekatan dengan ada orang apa pam minyak tu, ada 3 orang patrol tapi dia gerak belakang bukit sekarang tak nampak. Kabi compound tu cold eh, kosong situ eh.
Yang dah pecah-pecah tu. Roger. Kita recruit kat situ. Rasa dua target tadi yang kita nampak tu, kita kena, sebab takut dia patrol balik kawasan kita pergi ni, kita kena eliminate dia lah. Ya, tuan. Southwest and patrol boleh lari. Okay, boleh. Kenapa? Tapi kita kena tunggu patrol. Alamak, yang kru ramai semua datang ini ha. Berapa distance? Arah Southwest. Kabe, hati-hati. Arah South. Berapa distance? 500. Ah, biar dulu, biar dia tak nampak tau. Aku akan scan arah north-north-east sama south. Kabe dengan saya akan engage dua petrol tu. Kabe. Kabe tunggu aku masuk position. Relax dulu bang. Okey, arah east eh. Arah east kita. Distance. Sebentar. Distance lebih kurang 800 meter. Ada dua petrol. Dia sedang menuju daripada arah north ke arah south. Saya jangka dia mungkin akan turun balik ke arah kita, arah west sebentar lagi. Kami telah tampak, kami telah tampak. Kita gerak ke CP4. Copy tuan. Rasanya ada sniper lah. Arah south, south, south east. Rujuk map.
habis sirap. 50 meter di sebelum. Okey. Bagus. Tak apalah. Advice pada posisi KPI dari posisi KPI direct west off. Ada off road ada ni. Spread out siapa dua orang tu? Asus sama siapa seorang? Spread out. Bagi tembakan ke? Tak ada tuan, negatif daripada saya tuan. Ada sniper. Okey, ada satu. Saya nampak satu off road eh. Sama saya rasa ada roadblock di situ lah tuan. Copy. Copy. Okey, saya nampak roadblock ah. Orang 300 ada petrol petrol range 150 arah 258 petrol arah 321 range 150 sorry maaf range 418. Tuan dekat area assault ada multiple contacts patrol 2-3 orang masih tak dapat nampak officer dari posisi kami. Direction 347 jarak 460 meter ada 2 contact di atas bangunan tingkat 2. Okey, ada off road eh, off road dengan machine gun. Dia ada arm. Dekat dengan roadblock lah. Semua boleh nampak roadblock ah. Negatif ni ke? Mana sniper? Sniper team kat mana tu? Dekat ni ha, bawah orang okay. Dia bergerak ke? Yep. Okay, semua pakai silencer ke? Kalau dia makin dekat, harap boleh case lah. Semua over. Azrin kepada squad lead. Masuk. Masuk. Arah 352. Kawasan objektif tu ramai musuh dah tadi semua dah take note eh. Ya. Sudah. Terima kasih. Saya cadang kita ambil makan sikit-sikit bang. Ada sektor belakang. Arah southeast. Paper. Makan sikit-sikit daripada kedudukan kita sekarang ni. Lepas tu naik atas ke objektif. Kalau tak mati tuan. Nampak tak yang tengah berjalan tu? Dua orang. Yang dekat kita ni. Di tengah kat padang. Abang Syam masuk. Ya. Abang Syam dengan Nick boleh stay sini tak?
Macam? Eh, tu sniper yang jalan atas padang tu eh. Itu dekat tu, kalau nak engage tu cantik tu. Ada dua orang. Okay, okay. Tapi silent lah. Dekat je. Ah, dia patah okay, balik dia main-main kat bukit ni. Ya, ya. Abang Syam dengan Nick stay sini. Nanti KB, Abang Azrin dengan saya akan gerak ke KB, Azrin dengan Asus, ialah 4 orang akan gerak ke CP6. Okay. Okay, sekarang ni kita engage yang sniper dengan supporter dulu. Semua silent eh. Baik tuan. Oi. Oi. Bang. Orang belum suruh tembak. Jangan tembak. Seorang. Dah mati belum? Tak, tadi tu bukan green light eh. Tadi tu sekarang kita engage tu dulu. On my mark, shoot. Oh, green light ya. Itulah siapa yang siapa tembak ni? Nick. Okey, dah mati belum? Status. Dah. Okey, jom. Siapa yang stay situ? Kalau boleh pastikan cari kawasan yang boleh nampak area objektif eh. Faham tak? Cakap. Abang Syam cakap. Oje. Abang dan kawan tu tak ada mic bang. Okey, KB Asus dengan Abang Zirin gerak ke CP6. Oh, KB. Darah is. Wow, nampak tu. Woi, dekat dia. Kejap. Korang prone. Rapat sangat. Bazrin, datang dekat saya. Bazrin, datang dekat saya. Abang Syam. Abang Syam rasa kena regroup kejap bagi support. Dia tak cukup orang tu. Jangan ke east. KB tu hold position tu, dekat sangat dia tu. Nah, pergi west. Ah, duduk belakang batu. Cepat. Sekarang kan? Abang Syam balik maintain position tadi je lah. Tak terlajak. Musuh dah nampak. Ada gunshot. Tak habis engine. Negatif, aku tak nampak musuh daripada kedudukan aku sekarang. Izzat tu kau up lagi. Bang datang kat saya. Lain kali jangan diri, brother. Mana kedudukan musuh? Bawah bukit dah. Bawah bukit. Sebentar. Okay, dua down. Dua dah down. Oh, ada ramai lagi. Dia tengah bergerak arah north, bawah bukit. Dia cuba nak flank.
Dia tengah gerak arah bukit tadi ke bawah arah dia menuju arah north. Ah, siapa yang turun paling bawah sekali tu? Ah, arah tu cuba tengok arah tu. Taban Syam yang bawah tu. Ke okay, sana bang. Izzat tu radio dia jadi tak? Ke aku yang tak ada cakap. Apa dia? Ah okey. Cakap. Okey. Landing site. Oh, kita dah dekat dah objektif ni. Tuan, pada posisi kita ni semua macam cantik je nak makan kan. Ya, yeah, paling cantik tuan. Okey, cari cover dulu. Cari meja makan dulu, cari meja makan dulu. Ah, cari meja makan. Cari tempat duduk dulu. Lepas tu nanti order lah kat mana-mana. Watch tower ada ni, ada enemy. Okay, kalau semua dah ready pergi tower. Kami stand by. Azrin ready. Jap, reload. Azrin ready. Ui, sodapnya. Ui, siapa tembak? Belum, tak ada orang tembak lagi bang. Cepat. Tak ada orang tembak ni. Okey, fire. Ambil tower. Okey, tower down, tower ujung ada lagi tu. Ada lagi tu. Reloading. Okay, tower ujung clear. Aku scan north sekarang. Okay, north setakat ni clear tuan. Roger. Okay, itu je laporan. Masih ada beberapa isu. Sekarang mana? Petro dah mana? Amboi. Tu yang dia nak cabut awal lo. Heli arah west tuan.
New enemy gunship kat west so far disekeling dekat arah pekan tu. Dia bukan kacau kacau. Okay. Ara. Nak ambil gambar ke bang? Ni ada apa-apa tanda pustam ni? Ya. Jalan. Tak ada orang lain pula. Aiwah. Jalan. Nak balik awal, jalan dulu.